mana? Ye ni dah level-level ketang siap ni. Ketang-ketang. Ketang. Kerapu besarlah. Guys, tong gas guys. Kita selalu pergi mancing cari dia. Lah ni kita depan dia guys. Ini GT ni memang rare bhai ni. Mana dia pergi? Hello, mana driver tu? Wah, dia punya GT bukan biasa-biasa guys. Ini kalau setakat saya seri 5,000 ni, jangan haraplah nak naik. Eh, kertang tu pun bosan ni, belah dia. Oh, sedut kali ya. Nampak.